sini, bak sini. Aku nak lagi, aku nak lagi. Mastik buat rotasi, bawa balik drip that juicy. Tarik dalam lagi sakit. Your boy suck. Bang taking over macam awet luar ambil alih. Lu nak buat apa lantar lu nak buat apa. We keep it 100. Barang besar jasku awet lu DM dekat Insta. Tanya mana wah mau bawa jumpa. Muka budak tapi barang bak betina. Tayar Isnin bikin bitina. Steam awet lu jemput bawa masuk. Dua kepala tapi satu layan masuk. Buat bapa barang lu sedap kap. Got your boy fucked up. Play it safe jangan kantoi. Pull up that booty lagi thick dari Nike. And I'm loving it. Apa balik macam McD. Lemon that body bomb terpaksa gini. Dia nak lagi bak sini, bak sini, bak sini. Shout out boss. Say dalam mandi gantung baju tapi tak pernah gantung ilmu. Dalam mandi tak berguru tapi tak pernah nak tinggal ibu. Berat yang sama masih di bahu, yang ringan habis disapu. Dalam mandi tak penting tuju. Buat kunci simpan saku. Hold up kepala nak melayang. Hold up kepala makin tenang. Jadi tenang layan tenang yang lain. Jangan tanya yang lain. Simpan dalam rahsia dalam tangan. Perhatian, perhatikan gerakan naungan bersatu. Panci-panci Borneo bergerak ke Kuala Loko. Lu baru angkat baju dan nak tuju muka buku. Masih tunduk malu, masih tunduk cari ilmu. Masih lagi buka buku, masih hormat orang dulu. Ikut cara dulu, biar dulu dah berlalu G. Kau bukan gangster shit, kau nak gang the shit G. Better break, jangan sampai over break. Better watch out. Kalau barang tak lego, kalau barang tak nego, jangan paksa tunjuk nabo. Jangan paksa kau, don't get it. Kau hidup bersantun tak layan pantun. No we do is bang bang. Salah tempat nak cari makan, aku pun ada geng-geng. Jadi aku buat cara aku, ikut suka hati aku. Klik got the juice, Kinabalu making move. Aku dah pernah tengok usaha dan macam-macam bro. Aku tak nak keep it low key, sampai keluarga duduk banglo. Tunjuk aku mana punca akan aku. Daki naik langkah baju terus ke depan. Ini masa tak boleh. Aku ada gang professional, running with my clique, international. Terlalu banyak yes ya, jarang dapat no. Terlalu banyak show ya, jarang tak penuh. So make it move, we make it move. Tak ada jalan singkat, tak ada jalan pintas nak duit. Tingkat-tingkat terpaksa kerja keras awet-awet. Korang tepikan macam ku pakai susu tercucuk. Dah masuk, tak undur, dah masuk. Tengok bawah dia duduk, tak kisah dia hanggur. Alamak lupa nama, alamak siapa dah. Gua kata kisah lu nak what oh power. Dia banyak mulut nak benci, cakaplah apa aku tak henti. Susah-susah sampai sini, nak langgar ku tak lari. Sorry bro, hari ni kami menang lagi. Aku kejar masa, kejar bukan suka-suka. Layan dia buang masa, biarkan dorang kat bawah. Jadi kita atur langkah, langkah berjaga-jaga. Ramai masih mau cuba, tapi tak cukup senjata. Jadi pandangan aku berbeza, kita tak pernah sama. Aku tak pernah dengar nama, aku tak nampak mana muka. Jadi kau rasa kau siapa? Tak pernah kisah siapa dulu sentuh garam. Hormat aku haram bila lain cara salam. Itu kau banyak ragam, shut the fuck up. Baik diam, tak nak tengok jadi tengok depan. Tak nak laju jadi tolong pelan. Tolong pelan rancang sehabis baik. Bila masa habis kau buang balik. Buang balik jangan throwback. Barang kau throwback jadi try let. Sit down barang tak go baik, shut the fuck